Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, para ulama kata dakwah para nabi asas dia tiga. Sebenarnya banyak lagi, tapi ulama kata yang ini ditulis oleh Maulana Said Sulaiman Nadwi rahmatullah alaih, dakwah para nabi, usul dakwah yang sangat besar dakwah para nabi ialah apa dia? Tiga. Ini sangat penting. Tiga. Pertama ialah dakwah tanpa meminta apa-apa ganjaran. Pertama, maksudnya menyampaikan agama tanpa minta apa-apa upah. Dan ini Allah sebut dalam Quran. Wa ya qaumi la as'alukum 'alaihi ajra. Ya qaumi la as'alukum 'alaihi ajra. Banyak dalam Quran Allah bagi tahu para nabi melakukan dakwah tak minta apa-apa pun, hanya minta apa? Ridha Allah. In ajriya illa 'ala rabbil alamin. In ajriya illa 'ala Allah. Itu pertama. Okey, yang kedua, usul dakwah yang begitu penting. Ini sangat penting, iaitu apa tuan-tuan? Perasaan kesian kepada umat. Perasaan kesian kepada umat. Tuan-tuan, kerana perasaan ni tak ada pada kita. Kerana kita belajar agama, kita dapat duduk dalam majlis ilmu, tapi kadang-kadang tuan-tuan kita tak ada kesian kepada umat. Dan ini perasaan yang perlu sangat penting. Kenapa sifat kesian umat ni Allah sebut dalam Quran? Allah bagi tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. La'allaka baqi'un nafsaka ala atharim illam yu'minu bihadzal hadits asafa. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tegur Nabi. Nabi macam nak hancurkan diri Nabi kerana kesian pada umat. Ini sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perasaan kesian umat ialah usul dakwah yang besar. Yang kedua, yang ketiga tuan-tuan, dakwah para nabi ialah pergi jumpa orang, bukan tunggu dia orang jumpa dia. Maknanya dakwah para nabi ialah sebenarnya apa dia? Pergi jumpa orang, bukan tunggu orang jumpa dia. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita tengok macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pergi Taif. Nabi bukan tunggu orang Taif datang, Nabi pergi Taif. Nabi pergi jumpa pembesar Quraisy. Nabi dakwah mereka, Nabi pergi. Bukan Nabi panggil mereka datang, Nabi jumpa mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Mekah, di Mina Nabi jumpa dengan pembesar. Musim haji Nabi pergi jumpa. Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa dengan mereka. Jadi tiga usul dakwah ni tuan-tuan ialah usul dakwah yang mana dijadikan sebagai usul penting yang dipegang oleh Maulana Ilyas rahmatullah alaihi. Tanpa mengecilkan mana dakwah. Dakwah berjalan. Tapi tuan-tuan, apa dia? Sekarang ini kita perlukan pada golongan umat yang melakukan dakwah ikhlas semata-mata kerana Allah. Tak nak ganjaran. Kalau orang bagi itu nombor dua. Tapi tuan-tuan, semata-mata kerana Allah. Sebab itu tuan-tuan, dalam dakwah dan tabligh, kalau keluar dakwah, kenapa? Belanja duit sendiri. Tak dibenarkan minta orang lain. Belanja, keluar sendiri. Kau punya duit, poket kau, poket dia. Sebab tu kadang orang tanya, dakwah tabligh ni mana dapat dana? Dana dia poket dia sendiri. Bukan orang dapat dari orang lain. Maksudnya ikhlas semata-mata kepada Allah. Nombor dua, tuan-tuan, iaitu apa dia? Perasaan kesian kepada umat. Ini kena ada. Kadang-kadang tuan-tuan, kita sibuk zikir. Alhamdulillah, kita puasa. Tapi tuan-tuan, kita tengok orang lain tak puasa, kita ada kesian tak pada orang? Kita tengok kadang anak muda, kadang apa pun tak tahu, kita ada kesian tak? Dan nombor tiga tuan-tuan, kita tak tunggu orang datang pada kita, kita datang pada orang. Kita datang pada orang. Dan orang yang nak kita datang tu siapa tuan-tuan? Orang-orang yang mana tak kenal agama ni. Siapa nak pergi pada mereka, jumpa mereka, ajak mereka. Lemah-lembut, tuan datang ke masjid, tuan datang solat. Dia marah tuan-tuan, itu biasa. Tapi kita nak ajak tuan-tuan. Dan siapa nak buat tuan-tuan? Ini tuan-tuan, saya dan tuan-tuan sama-sama kita kena buat. Tak perlu, tak semestinya kena keluar tabligh. Tapi tuan-tuan, kita sama-sama kena buat. Kadang-kadang kita di pejabat, kawan kita tak solat, kita pernah tak cakap pada dia, solat. Kadang-kadang bulan puasa itu, kawan kita merokok depan kita, selama je. Merokok depan kita. Tapi ada tak kita risau dia merokok? Ini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi inilah sebenarnya pentingnya usaha dakwah. Kita perlu ambil usaha dakwah ini dan sampaikan. Dan usaha dakwah dan tabligh yang diusahakan oleh Maulana Ilyas rahmatullah alaih sebenarnya bukanlah usaha dakwah yang baru. Sebenarnya tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali telah tulis dalam bab Al-Amar Bil Ma'ruf Nahyil Munkar. Tuan-tuan buka kitab Ihya Ulumuddin. Sebenarnya dalam tu sebiji apa yang dilakukan oleh Maulana Ilyas dan juga yang diteruskan oleh jemaah tabligh ialah sebiji-sebiji dalilnya, tuan-tuan boleh buka, terdapat dalam Ihya Ulumuddin. Kalau tuan-tuan buka Ihya Ulumuddin, kitab Imam Ghazali, Imam Ghazali meninggal 505 Hijrah. Tuan-tuan akan dapati semua dalil dakwah dan tabligh ada ditulis oleh Imam Ghazali. Sampaikan saya baca dalam kitab Imam Ghazali tulis, satu orang alim, dia bertanggungjawab untuk ajar ahli keluarganya. Imam Ghazali sebut. Lepas tu tak cukup, dia kena ajar dia punya ahli keluarganya. Kemudian dia kena ajar dia punya orang kampung ni. Imam Ghazali tulis, jiran-jirannya. Kemudian dia kena ajar orang tamannya.
Kemudian dia kena ajar orang bandarnya. Kemudian dia kena ajar orang negaranya. Kemudian dia kena ajar orang seluruh dunia kepada agama. Imam Ghazali tulis perkara ini dalam kitab Iyad Al-Munjid. Tuan-tuan buka kitab Iyad Al-Munjid. Jadi sebab itulah jemaah dakwah tabligh yang mereka pergi berdakwah daripada taman, kemudian pergi berdakwah ke negara lain, pergi berdakwah ke seluruh Malaysia, sebenarnya ialah untuk merealisasikan apa yang ditulis oleh Imam Ghazali rahmatullah alaih dalam kitab Iyad Al-Munjid. Itu bukan perkara baru. Jadi sebenarnya itu bukan perkara baru. Rupanya itu memang ditulis oleh Imam Ghazali tahun 505 Hijrah dan hanya diteruskan dan ditunjukkan oleh Maulana Muhammad Ilyas rahmatullah alaih.